Umumnya surah ini makkiyah Mengandungi 34 ayat Mengandungi 34 ayat Dinamakan surah Luqman Luqman dengan Qaf Luqman Kalau kita nak tulis, tulis dengan Q Bukan dengan K Kalau K jadi Luq Luqman Kenapa? Kerana kisah mengenainya mengenai Luqman ada disebutkan pada ayat 12 dan beberapa ayat yang berikutnya. Nasihat Luqman itu ada di situ. Dan cerita Luqman pun sekali ini saja. Ha, dia tak mari banyak. Uh, jadi kisah Luqman dengan hikmah dia dengan pendidikan dia kepada anak dia yang cukup besar untuk kita tadabur bagi mendidik jiwa kita, mendidik anak dan keluarga kita. Kata Syekh Ibnu Ashur rahimahullah, la ismun ghairu hadzal ism." Surah ini satu nama je Luqman, tak ada nama lain. Inilah yang dikenali dengan nama di antara para qurra dan mufassirin walam aqif aku tak jumpa riwayat yang sahih yang makbul yang diriwayatkan nabi menamakan surah luqman ini dengan surah luqman kata syekh ibnu asyur itu kajian dia baik para pelajar sekalian intisari surah tengok dalam pimpinan saya akan baca penuh full sampai ke akhir dalam permulaan surah ini Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan perihal orang-orang yang berjaya dan yang berbahagia. Orang yang berjaya dan berbahagia yang telah mendapat hidayah petunjuk Al-Quran. Dan mematuhi ajarannya. Kemudian diterangkan perihal orang-orang yang engkar. Yang bukan sahaja tidak menghormati Al-Quran. Dan tidak menerima ajarannya tetapi mereka berusaha pula menghargai perkara-perkara yang sia-sia dan hiburan yang melalaikan yang menyesatkan dirinya dan menyesatkan orang lain. Dia ya, kita akan bincang tentang hiburan dalam ni. Kemudian diterangkan perihal Luqman, ha, baru sampai ke tajuk orang kata tua rumah. Hmm? Luqman ini seorang hamba Allah yang soleh bukan nabi dia kata rajulun salih kita akan kenal Luqman nanti insyaallah yang telah dikurniakan oleh Allah taala dengan ilmu pengetahuan dan hikmah kebijaksanaan Luqman telah menasihati anaknya supaya menjauhi perbuatan syirik dan supaya ia mengerjakan amal-amal yang saleh serta berakhlak dengan akhlak yang mulia. Semasa menerangkan kisah Luqman dengan anaknya, Allah Subhanahu wa taala menegaskan tentang wajibnya manusia bersyukur akan segala nikmat yang telah dilimpahkan kepada mereka. Dan wajibnya mereka menjauhi perbuatan syirik. Kemudian diperintahkan supaya tiap-tiap seorang berbuat baik kepada kedua ibu bapanya yang tidak akan dapat dibalas budinya lebih-lebih lagi ibunya Setelah itu ditegaskan bahawa meskipun manusia telah dikurniakan oleh Allah taala dengan berbagai-bagai nikmat dan dimudahkan baginya untuk mendapat faedah dari apa yang ada di langit dan di bumi tetapi ada juga di antara manusia yang tidak bersyukur akan semuanya itu dan masih berdegil dalam keingkarannya dan kejahilannya. Kemudian ditegaskan bahawa orang yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah Ta'ala dengan ikhlas dan tenang tentera hatinya kepada apa yang telah ditakdirkan baginya sesudah ia berusaha dengan bersungguh-sungguh mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya bermakna ia telah berpegang kepada simpulan tali penyelamat yang teguh kukuh iaitulah agama Allah surah ini diakhiri dengan menyeru sekalian manusia supaya bertakwa kepada Allah dan menaruh takut kepada balasan buruk hari akhirat kerana pada hari itu seseorang ibu atau bapa tidak dapat melepaskan anaknya dari azab dosanya dan sebaliknya Ditegaskan pula bahawa janji Allah itu adalah benar. Oleh itu, janganlah manusia diperdayakan oleh kehidupan dunia. Dan jangan pula mereka diperdayakan oleh syaitan yang bisikan dan ajakannya menyebabkan mereka berani melanggar perintah Allah. Sebagai penutup, ditegaskan bahawa Allah jualah yang mengetahui dengan tepat tentang hari kiamat dan Allah lah yang menurunkan hujan. Dan yang sebenar mengetahui tentang apa yang ada dalam rahim ibu yang mengandung. Tiada seorang pun yang betul mengetahui apa yang akan diusahakannya esok. Tak tahu kita apa jadi esok. Sama ada baik atau jahat. Dan tiada seorang yang dapat mengetahui di bumi negeri manakah dia akan mati. Kita ni tak tahu bila kita apa apa yang kita nak buat besok dan kita mati di mana tak ada siapa tahu merancang boleh lah saya dah bayar yuran tanah kubur di sini tapi mati di mana tak tahu ha, bayar tak yuran tanah kubur belum mesti kita mati di situ baik para pelajar sekalian Alhamdulillah sesalah kita mukaddimah suratu Luqman baik sebagai kesimpulan pada mukaddimah Ana baca dalam kitab kita ni Al Muharrar. Maqasidus surah. Objektif besar surah ini mukhatabatun nafsil bashariyah. Ayat ini menuju ucapannya kepada jiwa manusia yang boleh menghidupkan hati mereka menjamin kebahagiaan untuk mereka untuk mendapat hayatan tayyibah kehidupan yang baik baik di dunia lebih-lebih lagi baik di akhirat mana baik di dunia ni tauhid kepada Allah Azza Wajalla, tak semesti bila kita kata baik tu kena kaya lah tak syarat baik tu maknanya kita duduk tadi ni tauhid kepada Allah murni tauhid kepada Allah Taala tidak masuk Sebarang gangguan dalam tauhid Beribadat kepada Allah dengan ibadat yang betul Ikhlas Itu dia panggil hayatan tayyibah Kemudian Alhamdulillah rezeki ada Rumah ada, tempat kediaman ada, kenderaan ada Isteri dan anak-anak Kita kata itu hayatan tayyibah di dunia Alhamdulillah Tetapi hayatan tayyibah yang hakiki di mana? Di daril akhirah dunia ini sementara kata orang dunia ini tempat meninggal bukan tempat tinggal ha, kita kena beza di antara tempat meninggal dengan tempat tinggal kalau kata tempat tinggal maknanya kita akan tinggal di sini selama-lama rupanya tidak <coughs> dunia ini tempat kita akan meninggalkan Allahu Akbar baik tajuk-tajuk dalam surah ini ada berapa tajuk Ha, tuan, tadi kita baca je. Ya. Yang ni ya, lebih spesifik lah. Dia ada sembilan tajuk. Yang pertama, As-sana'u ala al-Quran. Allah Ta'ala beri pujian kredit kepada Quran dia sendiri. Bahawa Quran itu hidayatun wa rahmatun lil mu'minin. Hidayah ini, eh, Quran ni fungsi dia hidayah. Rahmat bagi orang beriman serta menyebut beberapa sifat-sifat mereka. Sifat siapa? Sifat orang beriman. Yang kedua, zikru janibin min sifatil musyrikin. Nauzubillah. Allah Taala sebut juga beberapa sudut daripada sifat puak-puak -pua kafir yang mempermain-mainkan ayat-ayat Allah dan berpaling meninggalkan ayat Allah Taala. Dia tahu, dia dengar, tapi mereka tak ikut. Yang ketiga, iqamatul adillah. Menegakkan hujah dan dalil ala wahdaniyatillahi wa qudratih. Dalil keesaan Allah Taala dan kekuasaan Allah. Yang keempat, zikru Luqman. Ayat ini menyebut kisah Syekh Sayyidina Luqman wa ma utiya min hikmah apa yang Allah Taala anugerahkan kepadanya hikmah kebijaksanaan dan beberapa wasiat pesanannya kepada anaknya dalam wasiat ada hukum dakwah kepada akidah sahihah kepada akidah tauhid yang murni yang jitu dan makarimil akhlak akhlak yang mulia menunaikan ibadah dan muraqabatillah menjiwai kita ni duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Yang kelima. Bayanu alwanin minan ni'am. Menjelaskan beberapa jenis nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan ke atas hamba-Nya dan Allah Ta'ala meliputi ilmunya Kepada sesuatu semua perkara Ilmunya Meliputi semua perkara Tak ada benda yang tersembunyi Dari Allah Azza wa Jalla Yang keenam <Sess> An-na'yu alal musyrikin Apa ni Kalau kita kata na'yu ni Macam ucap takziah lah ha? Kepada puak-puak kafir yang sentiasa taklid kepada tok nenek dia tak mau buka mata buka minda untuk meneliti kepada alam ini mempunyai tuan dan tak mau tunduk kepada peraturan Allah untuk beribadat mengabdikan diri kepada Allah ini di antara manusia yang rugi atas dunia ini akal ada cerdik boleh berfikir sana sini boleh reka tu reka ni tapi tertutup hati mereka daripada memikir tentang keagungan Allah Azza wa Jalla. Yang ketujuh, tasliyatul Rasul sallallahu alaihi memberi penenang hati Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika orang kafir menentang dan tidak mau menerima dakwahnya. Sabar Muhammad. Ini dakwah Nabi-nabi akan ditentang oleh kaumnya sendiri. Yang ke-8 Da'watun nasi jami'an Allah Ta'ala panggil semua manusia Supaya bertakwa kepada Allah Dan jangan terpedaya Dengan kehidupan dunia Tempat meninggal ini Yang ke-9 Zikru mafatihil ghaibil khamsah Allah Ta'ala sebut Lima kunci Perkara ghaib itu yang hanya duduk pada ilmu Allah Azza wa Jalla Allah Ta'ala tak beri ilmu ini kepada malaikat Allah Ta'ala tidak beri ilmu ini kepada Nabi dan Rasul La ya'lamul ghaib illallah Lima perkara itu kuasa Allah Azza wa Jalla Baik para pelajar sekalian Alhamdulillah sembilan tajuk Perbincangan di dalam surah Luqman yang kita akan lalui beberapa siri kuliah ini walaupun ayatnya pendek 34 ayat tapi mungkin huraiannya panjang kerana tajuk dia besar semua perkara yang berkait dengan Allah yang berkait dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam besar mulia kerana itu dikatakan mulianya suatu majlis apabila majlis itu berkait dengan perkara yang mulia Mulianya kita duduk dalam majlis ilmu ini Para pelajar sekalian Sebab ilmu ini berkait dengan kalam Allah Ilmu ini berkait dengan sunnah Nabi SAW Ilmu ini berkait dengan kita Bagaimana nak menghidupkan jiwa manusia Yang kering kontang Kecuali apabila disirami dengan air-air hujan wahyu Yang telah diturunkan oleh Allah Azza Wajalla di dalam ayatnya yang sangat mulia. Allahu Akbar. Baik, kita mula berpindah kepada surah Luqman.